Suasana Hari Raya Idul Fitri sama kawan-kawan di perantauan. Betul. Yang ini Pak Haji dari mana? Saya dari Medan. Awak banyak tipu lah. Nenda ayam bakar Ini lemang. Tuh lauknya ayam rendang, daging. Ayam panggang pun ada. Epeng, tagal di lagu nih kamu. Yang ini orangnya lagi sibuk bercinta. Den kangen mi Adi. Den kangen mi Adi. Kangen. Ini pisangnya masih mentah. Cuma oleh mi Adi. Apa anda belian mi Adi? Suasana Hari Raya sama teman-teman. Kenal HP merek ini. Sampai kakak Erol. Gue ayo nang diri nari opo. Kue. Iya wakim bejo. Mana? Shooting sih deh. Kenapa tidak? Kita makan besar. Halo Pak Haji, Pak Ustadz, hadap sini. Namanya siapa? Hah? Adi. Nih, kemai nih. Nining. Nining. Mi Adi nih. Terus ha? Den dah hilang orang macam mi Adi Terus nih. lu nampe ke tanah ku jual. Darat lah iwa. Iwa penutup. Belek-belek bi wah. Oke.